Okey, ah, jangan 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 nanti gemuk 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 nanti gemuk tak dapat pakai begini ya, okey. Bye bye. Bodoh. Kam, kau ini. Jauh tu ibu ini. Kau ini. Kau ini. Kau ini. Kau ini. Jam, jam, jam. Hai. Jam, kau ini. Kau ini. Pakua. Nah, kan. Kau ini. Daddy. Mami. Maria, baby, mommy. Kamu berapa? Berapa? Jam, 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 jam berapa? Jam, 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 jam. Eh, mana orang ni? Invite, invite tak masuk, masuk pun. Bibi. Hello, oi, mami. Wow. Tengoklah. Tengok apa? You balik ah, you pun tak ada mau jumpa anak meh. Terus pergi cari daddy meh. Teruklah. Mana cari daddy? Cari saya cari anjing ah. Tengok, tengok betul. Cari anjing ah. Cari anjing ah. Tengok, tengok dah. Ah. Ini saya punya brother you tahu. Bibi. Dia berapa sayang saya you tahu. Tak tahulah. Tak tahulah. Tak tahulah. Tak tahu meh, itu saya pergi rumah you, dia sayang saya eh. Mana ada? Mana ada? Adalah, dia pun tak mau melekat kat you, melekat kat saya. Hey. You kat mana, Melaka? Melaka lah, of course. Ya? Yeah. Pagi oh. Okay, jap. Fikir jap. Okay. Nak fikir pula. Oh, kalau kalau you orang bagi saya menang, saya cakap satu rahsia mami bagi orang tengok dengar. Ayo, tak boleh cakap macam ni ya. Boleh cakap macam ni ya. Ha. Bahaya ah. Tengok, takkan aku kalah. Kena minta permission. Macam ni aku mesti kalah macam mana? Nak tahu secret mami, nak tahu you bagi saya menang, okey? Boleh. Tu brother aku lah. Toto. Toto ni hard. Saya pergi live lah dulu. Oh. Pening kepala saya. Ustaz, Bella. Oh, live pun tak ada, apa pun tak ada. Kalau saya tak ajak dia live, dia memang tak akan live. Okay? So, you orang kena, you orang kena thank you ke aku, okay? Kalau dia, saya tak ajak dia live, dia tak, eh, dia pun tak live ni. You orang pun tak akan nampak dia. Ada, mana tak ada? Ada live? Mana ada? Kat TikTok dengan Insta, ada dua kali. Gila oh, tak nampak pun. You tak nampak saya live mah, orang lain nampak saya live mah. You tak nampak saya live mah, orang lain nampak saya live mah. Ha, Bibi ya, Bibi, sebisa Bibi, ha? Wei. Bibi, Bibi, Bibi. Hello, hello, hello. Hello, boss, boss. Ini saya punya brother eh, jangan main-main eh. Mami tak rindu anak-anak ke? Mana rindu, cari pun tak ada. Call pun tak ada, phone pun tak ada. Mana anak mau makan lah? Tak ada. Langsung tak ada. Support, support. Support. Support, support. Mana ada macam tu, meh. Guna brother saya mau menang macam tu. Hand, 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 hand. Ha. Bagi fight sikit. 2 minit lagi bagi fight sikit. Bagi fight sikit. Tengok, mami dia pun malas mau layan you. Hand, hand, hand. Hand, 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 hand. Alay, alay. Comel. Betul comel. Betul comel juga. Sama muka dengan Zubair. Okey, comel mah. Berapa lama betul lagi? Jangan bagi Zubair menang. Aku confirm aku dah macam Lewis Hamilton lah, cucuk kat belakang lah. Jom. You balik berapa lama? Nanti sudah balik lu. Ha? Nanti sudah balik lu. Betul meh? Betul lah. Dina? Dina? Dinner. Makan dulu bawa baliklah. Esok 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 dinner you belanja. Esok dinner. Esok dinner. Boleh. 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 Kawin dengan itu siapa? Kawin mah. Mesti oh, you pergi ah. Pergi yo. Eh, hey, tolong saya bagi ang pau. Kawin kan? Tak mau. Tak mau.
You tolong saya bagi 200, kalau cakap 200 lah, angpau lah. Lepas tu memang saya tak bayangin lah, nama saya saja ada. Eh, you tolong bagilah. Tolong saya bagi dulu, nanti saya bayangin bagi you. Boleh buat macam ni meh? Ha? Boleh buat macam ni meh? Boleh buat macam ni meh? Ha? Boleh buat macam ni meh? Apa tak boleh, saya tak bagi mah. Wah, itu. Ada. Wei, cepat cepat. Last. Aku nak fight dia ni sikit lagi, 100 lagi. Tambah, win. Tambah. Win 1, win 0. Ah, sikit lagi. Kejar, kejar. 30 saat lagi. Tak mau. 30 saat. Jangan. Apa tak mau? Wei, dia mesti terus naik tengok. Walau wei, aku mesti hancur. Hancur. Bagi fight sikit, bau shock betul lah. Go go mami, mami. Penat lah. Dia mesti lah penat. Hello. Dia shake kacau dia je. Hey, mami. Tak boleh fight apa? Balik ni, you partner saya, saya rasa okey lah. Tanya dulu lah. Main apa? Main international challenge lah? Tak ada lah, mestilah super series. Kita tak lagi lawan masuk pun dah masuk. Yes, sudah menang. Thank you. Sudah menang aku. Alah. Okeylah, boleh lah. So, kita start, kita pergi Spain dulu, okey nanti. Oh my god. Tapi you, saya tak boleh cover you lah. Semalam kelakar tau, semalam apa tau? Semalam ah. Apa? Mingyan, Coach Rosman cakap, Mingyan, saya ingat Pingsun partner Mingyan lah. Lepas tu saya cakap, Pingsun dekat luar partner Mami pun lari sampai letih tau. Masuk lagi mau lari juga kalau partner Mingyan. Kutuk lagi, kutuk. Saya tak kutuk lah, saya cakap macam tu mah. Tapi Mami, you ini berapa tournament ah main bagus ah? Tak tahu siapa partner baru lagi ya. Ah, saya confirm. Victory Lab tu apa? Nah, saya tahu. Victory Lab. Nanti support Yasin ya, ya. Ya, you support. Tak pergi Spain. Masih makan sudah. Tengok, cakap tak free pun tak betul ni. Mau pergi makan pukul 4. Makan apa pukul 4 kawan? Saya makan lunch, lepas tu makan tea time, lepas tu makan dinner, lepas tu makan supper boleh tak? Okey ah, jangan nanti gemuk nanti gemuk tak dapat pakai bikini ya, okey. Bye bye. Bodoh. Bye bye. Macam mana keluar?